Kita memang ambil tindakan apa nama mengawal keadaan, iaitu dengan memaklumkan pada orang ramai, terutamanya mereka yang berada di sini, untuk menghadkan pergerakan ataupun duduk di rumah. Jadi dalam hal ni kita nak putuskan rantaian COVID-19 ni. Jadi oleh kerana itu kita memang mengadakan tindakan, iaitu yang pertama kita mengadakan dua roadblock sekatan jalan raya, yang mana sekatan raya ni kita letak di kawasan hujung sana dan di hujung sini. Sebabnya kita letakkan sekatan jalan ini adalah untuk memastikan bahawa tidak ada siapa boleh bergerak waktu mana pun. Sebab itulah kita memperketatkan perintah kawalan pergerakan ni untuk kita memastikan bahawa mereka yang tidak ada pekerja, yang tidak diperlukan, duduk di rumah. Kena duduk di rumah. So untuk sekatan jalan yang kita adakan sini, iaitu kita adakan dua, iaitu 10 anggota di sebelah kanan dan 10 anggota di sebelah kiri, iaitu di jalan sepanjang Pasar Borong ini. Jadi di masa yang sama kita adakan juga, iaitu tim-tim, dua tim daripada IPD Sentul untuk memantau keseluruhan kawasan, dan jika ada nampak orang yang berkeliaran, ya kita akan menasihatkan mereka untuk balik ke rumah dan duduk di rumah. Dan dua tim daripada JSJ IPK Kuala Lumpur untuk kita nak memastikan, memperketatkan di kawasan ini untuk memastikan bahawa mereka ni duduk di rumah. Dan masa yang sama kita ada MPV dan juga URB yang ada di sini untuk memberi pengumuman ataupun buat hebahan kepada orang ramai yang berada di sini untuk memastikan tindakan kita berjaya dalam menghadkan pergerakan mereka. Dan jumlah keseluruhan anggota pada satu masa yang bertugas adalah 4 pegawai dan 42 anggota satu masa. Tapi sehari, iaitu 3 shift, ianya mencapai kepada 138 pegawai dan anggota. So kita mengadakan, kita memang serius dalam perkara ini, dan kita nak menghadkan pergerakan mereka, dan masa yang sama kita nak mereka ni duduk di rumah supaya kita boleh putuskan rantaian COVID-19 yang seperti dimaklumkan sebelum ini.